mereka itu ketika berkempen penuh mengangkat wajah-wajah Islam tetapi apabila dilantik wajah Islam tidak ada bahkan wajah mereka pun kita tak nak tengok Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh saya Syihah terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang jika ada video yang bermanfaat insyaAllah akan ada di feed YouTube anda sahabat-sahabat baru-baru ini Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang telah berikan satu kenyataan yang menarik untuk kita bahaskan. Jom kita dengar video berkenaan sama-sama. Kepulauan politik ini, Sangat Nabi SAW mendahulukan kemenangan politik daripada menunaikan haji dan umrah. Orang kita buat haji umrah dulu, politik kemudian. Nabi kemenangan politik dulu, baru Nabi buat haji dan umrah. Benar, -benar Nabi nak buat umrah kerana rindu pada Mekah. Memakai pakaian ikhram dengan sahabat-sahabatnya. Sahabat tengah jalan di halang oleh pemimpin-pemimpin Mekah yang bukan Islam. Dia sekat, tak ada menang dengan senjata, kekerasan. Nabi Hatta Wakil Sayyidina Osman untuk berunding. Kerana Umar Rasulullah itu tak balik, tersebar begitu, Osman dibunuh. Lalu Nabi bertindak berbaikah dengan sahabat-sahabat dia untuk menyerang Mekah. Sama ada menang atau mati. Dengar begitu ini, pemimpin Mekah takut. Mereka hantar rombongan berunding di kudus oleh Suhail bin Ammar buat perbandingan. dikenali dengan perjadian Hudabiyah. -huda. Dalam perjalanan itu, Sayyidina Ali jadi penulis. Nabi suruh tulis Bismillahirrahmanirrahim Rahim, pemimpin Kafir Mekah kata kami tak setuju. Kami tak dengar apa kata, kata ini. Tulis bismika Allahumma. Nabi kata ikut apa yang dia mahu. Ini apa jadi antara Muhammad Rasulullah dengan Suhail bin Ammar. Suhail kata kami tak terima Muhammad sebagai Rasulullah. Kami tak beriman, tak percaya. Tulis Muhammad bin Abdullah. Ambil Rasulullah tulis Muhammad bin Abdullah. Ikut dia. Kemudian yang penting orang-orang Islam. Tak ada benarkan menunaikan umrah pada tahun ini. Umrah mesti ditanggung tangguh, tangguh depan. Sedangkan mereka sudah pakai pakaian pakai, ihram. Tak boleh dibuang begitu saja. Allah menurunkan ayat baik wasir tum pamasai seorang menalhat jika sekiranya kamu dihalang masuk ke dah pakai ihram hendaklah membelah menyembelih binatang bayar denda kemudian gunting rambut cukup kepada baru boleh buang pakai ihram Nabi lima perjanjian ini tahu, umrah tahu sorba terima perjanjian ini kenapa Nabi terima kerana perjanjian ini bila dimeteraikan bermakna Islam menang dari segi politik. Pemimpin muka aktiraf. Eh, Madinah adalah sebuah kerajaan yang sah dari segi politik. Sebab itu dia terima perjanjian. Utamakan kemenangan politik, tangguh umrah. Beliau diwajibkan haji. Nabi tak kena haji, wajib selalu. Abu Bakar pergi haji. Setelah Mekah berjaya dibebaskan. Patut Mekah. Barulah Nabi pergi Mekah. Setelah Mekah dibebaskan. Jadi politiknya, ini menandakan bahawa Nabi mendahulukan kemenangan dead. politik daripada, daripada ngebarat haji dan umrah kerana ngebarat haji dan umrah ni wajib muasa, wajib, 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 wajib yang, yang, yang boleh ditangguh kemenangan politik tak boleh ditangguh Islam, Islam mesti berkuasa yang, ya ni, yang ini nampaknya orang pang tak, tak baca ini orang empat tak baca, orang dua tak baca ini mudah-mudahan ikut DAP ini dia, kerana kejahilan, kita mesti faham kemenangan politik kepada Islam sangat penting, Islam mesti berkuasa dan memerintah dalam masa yang sama, orang Islam mesti memimpin, yang bersejarah ni orang Melayu adalah majoriti Islam mereka berhak memimpin? Bukan bermakna kita nafikan hak orang bukan Islam. bukan Islam. Orang bukan Islam dibenarkan berada dalam negeri Islam. Islam. Dibenarkan menyertai kerajaan. Dua kerajaan pun boleh. Tapi kuasa politik yang tinggi mesti orang Islam. Islam. Allah Ta'ala. Walaupun Allah di mulai kalbi na'ala muminin nasabila. Ta Allah tak izin bukan Islam mengatasi orang Islam, Islam dalam pemerintahan negara. Okey, saya sebab Alhamdulillah kita telah sama-sama menonton dan mendengar ucapan daripada Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dalam kempen PRK Air Kuning baru-baru ini. Ucapan Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang itu saya ambil secara penuh daripada TikTok beliau sendiri. Jadi kita dah sangat-sangat amanah dah berkaitan tentang hal ni. Jangan duk kata kita potong sekerat kan, kita potong sekerat. Tidak. Yang potong tu adalah TikTok Tuan Guru Haji Abdul Hadi sendiri. Bahkan dia bagi tajuk Sirah Nabi SAW kemenang kemenangan politik mendalui umrah dan haji. Itu tajuk yang dia letak dekat situ bukan kita reka-reka. Sahabat-sahabat dalam ucapan dia, beliau menyatakan bahawa kebenangan politik lebih utama daripada ibadah haji dan umrah. Bahkan beliau menyebutkan bahawa pengorbanan sebegini diperlukan untuk memenangkan calon Islam dalam pilihan raya. Saya sendiri akui bahawa beliau pun sudah menunaikan haji. Nama dia pun dekat depan kita panggil Haji Abdul Hadi Awang. Haji dekat depan tu. Banyak kali dah pergi haji. Mungkin kalau kita tanya Haji Hadi berapa kali dah pergi haji, dia pun mungkin lupa berapa kali dah aku pergi haji. Mungkinlah begitu. Tapi yang disuruh keluar mengundi dan tangguh haji ni siapa? Ini adalah para pengundi PRK Air Kuning. Ada di antara mereka, haji pun tak pernah pergi lagi, berjejak kaki ke Tanah Suci Mekah pun tak pernah lagi, tak pernah naik kapal terbang pun ada. Bahkan yang diorang selalu buat hanyalah pakai minyak wangi, wangian raudah setiap kali pergi Jumaat. Itu sajalah. Oleh sebab ini adalah kepentingan awam, maka kita berikan reaction ini. Pertama sekali, izinkan saya nyatakan dengan jelas dan terang di sini. Isu ini sebenarnya tidak patut pun jadi masalah tak patut jadi FYP. Tak patut pun dihingat-hingatkan. Sebab calon daripada pihak PAS, PN itu adalah Muslim. Calon daripada pihak PH juga adalah Muslim. Kalau calon daripada PAS kalah, maka calon BM ni akan menang. Dia yang menang. Ni adalah Muslim juga. Orang Islam juga. Dia tak tolak syariat Islam. Bahkan dia juga memartabatkan Islam. Dia ni pun bukan orang sembarangan. Lebih kurang dengan orang yang pertama juga. Dia ni pun pendidikan dia pun tinggi dalam pengajian Islam. Pensyarah lagi dekat UPSI. Jadi bukan sikit-sikit lah. Jadi dua-dua ni adalah orang yang bagus. Calon bukan Muslim yang bertanding tu daripada PSM juga tak saya silap. Secara realitinya tidak berpeluang untuk menang berdasarkan pada sejarah PRK sebelum ni dan kekuatan parti berkenaan. Tak payah pening sangat dengan non-Muslim yang ada dekat situ sebab parti dia tak mungkin akan menang. Jadi tak ada timbul isu Islam lawan kafir. Islam mesti memerintah, mesti berkuasa. Kerana sebelum ni pun BN yang menang kawasan tu dia pun Islam juga. Dia pun memerintah juga. Dia pun berkuasa juga. Kalau BN sekali lagi memerintah, sekali lagi menang, maka tetap Islam memerintah dan Islam berkuasa. Jadi tak semestinya PAS menang barulah dianggap sebagai Islam memerintah dan Islam berkuasa. Tak boleh kita anggap parti lain kalau menang belum lagi Islam menang dan Islam berkuasa tak boleh jika ada orang yang berfikiran seperti itu bangkok hayun fikir seperti itu dia telah melampau di dalam agama kita ni nak nafikan keislaman orang dari parti orang lain ke tak kita tak boleh nafikan keislaman orang daripada parti yang lain. Jika kita kata Islam menang, maka kita mewakili agama. Maka bila kita sebut tentang wakil agama, kita kena lihat pada sisi agama. Jangan lihat pada sisi politik. Kalau nak sebut tentang politik, lihat pada sisi politik. Jangan lihat pada sisi agama. Jangan campurkan perkara yang tak boleh dicampur. Nabi pun larang campur kurma dan juga kismis walaupun wajahnya lebih kurang. Sahabat-sahabat, yang kedua ialah kita kena lihat pada sudut tarikh. Tarikh penerbangan jemaah haji Malaysia Tahun ini ialah 29 April 2025. Kita rujuk jadual daripada Tabung Haji. Manakala hari mengundi ialah 26 April 2025. Maknanya tiada sebarang pertembungan pun untuk buat haji tahun ni. Bodoh sangatlah kalau ada pengundi yang nak tunda haji sebab PRK selepas dia mendengar ceramah daripada tuan guru Haji Abdul Hadi Awang. Sangat bodoh sebab dia bukan waktunya. Bahkan saya lihat uh, ceramah daripada tuan guru Haji Hadi pun dia bukan nak pergi kata untuk PRK yang ni tapi nak menunjukkan tentang kepentingan untuk mendahulukan isu politik demikian juga tak logik lah kalau ada orang-orang PN ni duk suruh orang ramai tangguhkan ibadah Haji hanya kerana pilihan raya sangat tak logik yang ketiga antara hujah yang dikemukakan oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang ialah merujuk kepada Perjanjian Hudaybiyah pada tahun ke-6 Hijriah di mana Nabi Muhammad SAW tidak memasuki Mekah dan berpatah balik demi masalah politik Islam. Panjang lebar Tuan Guru Haji cerita berkaitan tentang hal berkenaan yang kita berterima kasih di atas cerita itu kita dapat ingat balik apa yang berlaku di dalam peristiwa berkenaan. Pun begitu sahabat-sahabat, kenyataan daripada Tuan Guru Haji Abdullah Hadi Awang ini ada masalah. Sebab ketika itu haji belum difardukan. Mana ada haji tahun 6 Hijriah. Sedangkan menurut majoriti para ulama, ibadah haji hanya diwajibkan pada tahun ke-9 Hijriah. Maka perjanjian Hudaibiyah tersebut tidak boleh dijadikan hujah untuk menangguhkan ibadah yang telah diwajibkan. Umrah yang nak dilakukan pada tahun berkenaan pada perang pada perjanjian hudaibiyah itu bukan ibadah wajib secara ijmak dia ialah ibadah umrah sunat maka menyamakan tindakan nabi ketika itu dengan konteks hari ini di mana haji sudah pun diwajibkan dah masuk dah nak masuk bulan haji ini disebut di dalam kaedah fiqah qiyas ma'al farq qiyas yang tidak sah yang banyak pertentangan. Yang keempat keguruh haji Abdul Hadi Awang juga berhujah. Apabila haji telah diwajibkan, Nabi SAW masih tidak menunaikan haji kerana mendahulukan kemenangan politik Masya Allahnya sahabat-sahabat kenyataan ini ada salah-salah yang total Fatul Mekah berlaku pada Ramadan tahun ke-8 Hijriah yang kita kata kemenangan umat Islam tu. Haji diwajibkan tahun ke-9 Hijriah. Satu tahun berikutnya ataupun tahun berikutnya Maka ketika haji mun dia diwajibkan Mekah sudah berada di bawah pemerintahan Islam Islam dah menang dah nak cari kemenangan apa lagi dekat Mekah nak lawan kafir mana lagi dah kepok orang tak lawan dah memang tahun tu tahun ke-9 tu nabi tak buat haji tapi dia tak ada kaitan pun dengan kemenangan politik kemenangan Islam Islam dah menang dah para ulama sebut tentang hal tu sebab apa nabi tak buat haji pada tahun berkenaan disebabkan kota Mekah waktu tu masih belum bersih daripada unsur syirik baru sahaja ditawan ataupun dibuka disebut fatahu oleh umat Islam baru sahaja berhala masih ada budaya jahiliah belum sepenuhnya dihapuskan ada orang masih buat haji dalam keadaan dalam keadaan telanjang jadi sebab itulah Nabi SAW tak buat haji pada tahun berkenaan tapi baginda hantar Abu Bakar radhiyallahu anhu sebagai amirul Hajj Pemimpin haji waktu itu adalah Abu Bakar untuk melaksanakan haji sambil membersihkan bayatullah daripada kesyirikan. Selepas Mekah betul-betul dah suci daripada lambang-lambang syirik, tahun berikutnya, barulah Nabi SAW sendiri menunaikan Hajjatul Wada' pada tahun ke-10 Hijriah. Ia adalah haji yang terakhir yang yang Nabi SAW lakukan. Ada orang tanya, adakah itu haji yang pertama Nabi lakukan? Ya, nah, haji yang pertama yang Nabi lakukan setelah ia diwajibkan. Tetapi, itu bukan kali pertama Nabi buat haji. Waktu Nabi duduk dekat Mekah dulu, 13 tahun tu, hampir setiap tahun Nabi SAW melaksanakan haji walaupun waktu tu haji belum diwajibkan. Maka, menjadikan alasan politik untuk tangguh haji sangat tidak berasas. Bahkan betul bertentangan dengan sejarah dengan sirah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita kata jangan terlalu berpolitik sampai taksub sehingga buat stromen falasi. Benda tak ada kaitan nak dikaitkan dengan tujuan membenarkan naratif yang dibawa. Yang kelima, haji adalah haji disebut sebagai wajib muasak. Boleh ditangguhkan manakala kemenangan politik adalah tidak boleh ditangguhkan wajib mudayak. Tak boleh ditangguhkan. Sahabat-sahabat Kenyataan ini juga perlu diteliti semula Benar daripada sudut hukum asal Wajib muasak bermaksud Ibadah yang tidak perlu ditunaikan serta-merta Ada keluasan waktu Maka boleh tangguh sekejap Dan tak berdosa pun kalau kita tangguh sekejap berkenaan Contohnya adalah Solat Zuhur Memang wajib kita nak sanakan solat zuhur ni Tapi nak buat pukul berapa? Pukul 2 Pukul tiga, pukul empat pun boleh tak ada masalah. Asalkan jangan buat waktu asal saja ataupun sebelum pada waktu zuhur. Tapi bagi rakyat Malaysia, haji bukan wajib muasa. Ia wajib wajib mudayak. Sebab penentuan orang yang terpilih untuk melakukan haji hanya ditentukan oleh giliran tabung haji. Rakyat biasa yang duduk dekat Malaysia ni menabung bertahun-tahun, tunggu giliran belasan tahun, ada sampai puluhan tahun. Apabila nama mereka keluar, mereka tak boleh sesuka hati tangguh. Bahkan menurut laman web tabung haji sendiri, dia sebut tentang pembatalan atau penundaan pemergian haji. Bakal haji yang yang telah menerima tawaran menunaikan haji tetapi berhasrat untuk menunda iaitu membatalkan pemberian haji boleh mengumpulkan permohonan mereka ke pejabat Tihis yang berhampiran. Tetapi charge pembatalan dan penundaan akan dikenakan mengikut kadar tertentu. Walau bagaimanapun, bagi mereka yang menunda, peluang untuk menunaikan haji pada tahun berikutnya adalah tertakluk pada kekosongan. Dan tiada jaminan bakal haji akan ditawarkan semula untuk menunaikan haji. Dah lah kena denda. Kemudian tak ada jaminan pula untuk menunaikan haji pada tahun berikutnya. Tengok kadar denda yang dikenakan pada bakal tahun Uh, bakal haji tu yang buat penundaan. Bagi mereka ni, bagi rakyat marhai ni, gah haji ni dah jadi seperti wajib mutayyak. Mesti dilakukan segera bila diberi peluang. Kita bukan kisah, kita bukan cerita pasal orang kaya. Kita bukan cerita pasal pemimpin-pemimpin parti, ahli-ahli politik yang duduk sebaris dengan Tuan Guru Haji Abdul Hadi pada malam berkenaan. Janji mereka awak kau ni. Ganji mereka setiap bulan bukan puluhan ringgit, bukan beberapa ratus Tapi ribuan, puluhan ribu, bahkan ada yang sampai ratus ribu sebulan Dia orang ni boleh pergi haji bila-bila masa Bayar enam puluh ribu, bayar seratus ribu, bayar dua ratus ribu Tak luar duit dia orang pun mereka tak kisah pun. Pihak haji tahun depan pun boleh. Tapi rakyat biasa ni, rakyat biasa ni yang nak makan, duk cari, yang duk pening barang naik dan sebagainya. Rakyat biasa ni yang tak boleh buat macam tu. Tunda pun. Kena denda. Kena cari duit lagi. Sebab tu, bila kita nak bagi fatwa, fikir elok-elok kesan dia kepada rakyat. Yang keenam. Mari kita tanya dengan jujur. Jika calon PAS menang dalam PRK ini, apa yang akan berubah? Beliau akan jadi adun, ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Air Kuning. Beliau akan berada dalam blok pembangkang, bukan dalam blok kerajaan. Tidak ada kerajaan akan berubah. Kerajaan negeri masih kukuh dengan 31 kerusi, manakala PM cuma ada 28 kerusi. Jadi adakah wajar kita minta orang ramai tangguhkan rukun Islam yang begitu penting ini semata-mata untuk memberi satu kerusi kepada pembangkang yang tidak pun mampu mengubah dasar kerajaan negeri. Kalau nak sebut soal menang politik, biarlah ada impak besar kepada Islam. Tapi dalam kes ini, kita hanya beroleh simbol sahaja. Bukan kuasa. Hanya tambah satu bendera PN dalam kerusi Dun Perak. Akhir sekali sahabat-sahabat. Mari kita perbetulkan cara kita melihat politik. Saya bukan ahli politik. Saya tak mahu jadi ahli politik. Saya tak mahu menjadi ahli parti. Mana-mana parti politik. Saya selesa dengan dengan pakaian saya. saya selesa dengan baju saya sekarang pun begitu saya tak akan diam apabila agama saya mahu ditunggang atas nama politik politik adalah alat bukan agama itu sendiri ia adalah istihad manusia untuk mengangkat kebenaran hari ini awak parti PAS esok awak boleh masuk PN esok awak boleh masuk AMNO esok awak boleh masuk PH esok awak boleh masuk DAP tak ada masalah. Hari ni awak PH, esok awak masuk PAS pun boleh. Tak ada masalah. Ini bukan wahyu yang turun daripada langit. Kita boleh silap dalam memilih parti politik, bahkan istihad politik. Kita boleh berbeza pandangan. Tapi jangan sampai kita merosakkan kefahaman umat dengan rukun Islam semata-mata untuk pertahankan parti kita. Dan perlu diingat, walau siapa pun menang PRK ini, kerajaan negeri tidak akan berubah. PRK ini tidak akan gugat kerajaan negeri dan tanggungjawab besar kepada adun yang terpilih, tak kiralah daripada blok kerajaan ataupun blok pembangkang adun yang terpilih, jalankan amanah tunjuk dan buktikan awak adalah pemimpin orang Islam yang memberikan manfaat berang Islam, jujur saya sebut dan kata bahawa, ramai daripada kalangan yang berhormat, yang berhormat, kita yang telah menjadi adun daripada kalangan orang Islam tanpa mengira parti, tak kira pas ke amnu ke ataupun sebagainya, tak kira mana-mana parti, mereka itu ketika berkempen, penuh mengangkat wajah wajah Islam, tetapi apabila dilantik wajah Islam tidak ada, bahkan wajah mereka pun kita tak pernah tengok. Wallahu ta'ala a'lamu bisawak. Sahabat-sahabat, saya nak sebut dekat sini. Kalau benar kita memperjuangkan Islam, maka letakkan Islam di tempat yang tertinggi. Jangan rendahkan ia sehingga boleh menjadi bola-bola yang disepak oleh pemain politik. Kita boleh berbeza parti tapi jangan sampai kita berbeza prinsip agama. Kita adalah rakyat Malaysia yang menjunjung tinggi perlembagaan negara. Kita boleh bersuara untuk Islam tapi jangan guna Islam sebagai alasan untuk semua jenis suara kita. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Penak saya sebut hari ini, saya harap ia dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Dan saya nak kefahaman Islam ini bukan dikongsi satu dua orang saja. Kita nak kefahaman Islam dikongsi oleh semua orang. Baru-baru ini saya ada buka satu kombo buku RM100. Enam buah buku. Ramai yang mesej saya. Walaupun tarikh untuk pembelian itu dah tamat pada Jumaat yang lepas. Dan stok pun sudah sangat-sangat nipis dekat dalam pejabat saya. Disebabkan banyak lagi permintaan dan kita sangat mengharap orang dapat ilmu yang, ilmu yang bermanfaat, dapat berkongsi ilmu yang bermanfaat, maka saya buka sekali lagi untuk kombo berkenaan kombo 6 buah buku itu sehingga Jumaat minggu depan. Tapi sahabat-sahabat saya tak bagi harga 100 lah. Sebab itu istimewa untuk orang yang sebelum ni. Harga asalnya ialah 143 saya bagi dengan harga 115 RM15 je saya naik. Saya angkat. Anda akan dapat buku Imam-Imam Madhab. Empat Imam-Imam Madhab. Terjemahan daripada kitab Ma'ala Imah yang dicadangkan oleh Dr. Muhammad Asli Zainal Abidin Buku Asas Ilmu Hadis. Buku saya sendiri berkaitan tentang isu asas kita medali hadis bagi Nabi SAW bahkan ada background sejarah juga, sirah juga anda boleh tengok dalam buku ini, buku mengapa Nabi Muhammad begitu cintakan Al-Kharijah demikian juga panduan salat wanita uh, dan ini adalah kajian saya berkaitan tentang hadis-hadis dalam sirah Nabi SAW yang berkaitan tentang kelahiran bagi Nabi SAW, banyak hadis-hadis di situ, lalu kita buat penilaian adakah ia sahih ataupun tidak, dan yang terakhir adalah kitab Al-Kabair, dosa-dosa besar. Ada 76 dosa-dosa besar disusun oleh Al-Imam al zahabi rahimahullah. Buku yang sangat bagus. Enam buku ini harga asalnya RM143. Tapi kali ini kita bagi dengan harga RM115. Anda WhatsApp saya sekarang. InsyaAllah yang balas WhatsApp anda adalah saya sendiri. Saya akan uruskan tempahan anda. Staff saya, tim saya dekat pejabat. Mereka hanya akan uruskan bungkusan sahaja. InsyaAllah moga-moga ilmu yang bermanfaat ini sampai kepada anda. Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh